Okay, cut that out. Kita tengok apa jadi. Nak masak katanya solo kitchen. Okay, Kak Mak, apa resipi kita hari ni? We are doing sambal goreng pengantin satu. Another is Briyani. Waduh pula tiba-tiba. Tak pernah buka ada dekat dalam video masak. Dengan aku featuring sebab tu. So we are doing kambing Briyani. Tu dishes. We'll be cooking. Tadi kita pergi gelang. We'll be dari pagi lah dah 10 macam tu. Kita mulai ni. So we'll show you guys what the process of us cooking. What the process of us cooking? Dah start lah. Check it out. Be on ni. Macam mana? Ni, first time masak apa? Dapur kau. Ayalah, rekod kau. Member marah, kau tak boleh nak ambil video dia marah. Okay, okay, aku buat ni dulu, bye. Betul, aku dapat rasa benda, Mak. Dah bilas je. Buka air besar. Bilas. Mak. Dah. Letak. Sial. Sial, Mak. Dah cap. Ayah dah cap. Cap aku ni. Allah. Paru dan hati, weh. Dua-dua tak nak pegang. Ya, terpaksa bro gagalkan diri. Well kan? Well. Kau well. Well. Okay, anyways. Kita nak rebus-rebus. After rebus baru kita masak. Check out the video. Sis is unboxing kondongnya. Unboxing. Keluarkan ikan lah, ikan, udang, apa benda batun yang dia beli tadi. Member kepasah je. She's available by the way, if anyone wants. Options open guys. Pian tepi, siapa nak. Bolehlah berurus dengan bro, bro boleh bincang dengan sis. Dia boleh masak guys, kemas rumah. Segalanya boleh. Calon isteri-isteri anda ke di luar sana? Boleh. Banyak sangat kan? Selalu aku cepat dulu. Cepat. Macam tak payah. Okay, je udang-udangnya. Belakang apa ni? Ikan tenggiri dua, ya? Yeah? On the way. Tengah rebus. Tengah rebus. Eh, dia floating. Bila mak-mak buat kerja. Ding, ding, ding. Tak ada kan? Ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada tu. Kau makan je kan? Excuse me. Halus. Selamat Raya. Tiba.
Kena kasih pen lagu muzik. Hey, raya we guys. Bersyukur seadanya. Hey! Bodoh! Buduh sangat dia. Tanpa hatinya aku tak ada perasaan. Kau macam kan ni bos. Eh, kau foto kau tengok lah gila. Apa? Sesembarang potong. Apa? Potong lah gila. Peparu. Oh, kau dengar tak? Jeng jeng jeng. Macam tu. Get. Ini kambing. Kambing. Okey, kambing dah masuk. Kau kambingnya. Aku takut ni. You can do this. Yeah, perlu saya. She's gonna attempt to balik-balikkan paru. Lai. Yang penting semua diri jauh. Oh, ya. Oh, macam fireworks ya. Dia bermain di dalam. Dia ada popcorn. Biasa. Dah kena dah. Oh, dah kena. Dah kena dah. Percikan sasih dia. Dia sikit-sikit dah. Nanti dia masuk dalam rumah salah. Bodoh. Kau apa bual dengan paru-paru ni? Bang, sekejap je tau. Dan cili yang kat dalam tu ha. Potong eh. Kalau panas sangat nak tak full tak apa. Oh,
Air tak cukup aku rasa. Agak gaulun. Kalau tak cukup kita letak ni. Bila dia dah mengering sikit, letak bawang goreng. Itu nantilah kan? Let it sit. Panas kan? Oh, bad. Kambing Briyani is done. Sini ada ketupat lontong, lontong lah. Sama goreng pengantin. Siapa pengantinnya? Tunggu. So, member tengah kemas? Gitu, buat one round. Wow, 360 ya, bro. A good chef doesn't make the kitchen dirty. Keep it clean. Mas. Okay, tunggu hasilnya. Bam. Banyak tu. Dia rata. Ada bunyi-bunyi siap. Siap bunyi. Gila, ni kalau aku edit pun apa sah. Sengaja. Nanti kat kamera. Sengaja. Mabak lah siap, gila weh. Okay, bismillah. Kita ke masak ni? Tak tahulah. Come on. Rasa hati, paru dengan udang. How is it? Come on. Aku baru bite tau. Aku dah langsung sekali ni. Oh my god.